Beberapa daerah di Terengganu dilanda banjir berikutan hujan berterusan. 5 pusat pemindahan sementara telah dibuka iaitu di Kuala Terengganu, Kuala Nerus dan Dungun. Banjir di beberapa kawasan juga berpunca dari air bertakung menyebabkan rumah penduduk masih digenangi air. Jalan utama menghubungkan Kuala Terengganu ke Sungai Tong ditutup berikutan tanah runtuh berdekatan SK Bukit Guntung ditepuh. Laluan alternatif di Kampung Wakaf Mesira juga ditutup satu laluan kerana berlaku mendapan. Penduduk di semua pusat penempatan sementara telah menerima bekalan makanan dan keperluan lain yang disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat mengikut SOP yang ditetapkan.